Hei, cacing. Mana, mana? Ni. Hui, besarnya. Kau tengok eh. Tengok. Hei, dia masuk balik lah. Hah? Hah? Ha? Ha? Eh, keluarlah. Keluarlah. Dia tak nak keluar. Hei, kas... Mak Ayah... Kenapa? Biarlah. Kita orang nak main. Eh, kenapa kasih Mak Ayah... Nanti tu mati. Oh, macam tu. Naik pin. Ish, jangan lah. Kau takut cacing. Eh? Huh? Mak Ayah takut cacing. Eh, mana ada? Aku setiap hari tolong mak aku jual sipas sedut. Dua mangkuk singgit. Oh, takut ni. Kenapa kak? Apa korang buat tu? Bermain. Lah kak, tengah seronok ni. Betul-betul-betul seronok. Kak Mak Ayah. Seronok. Esok kita bangun berkebun lagi ya, Ipin. Ha, tak ada apa-apa lah kak. Cepat, cepat, cepat. Eh, kau lah ni, Mami. Aku juga.